Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Hai, Cikgu Asra di sini. Apa khabar? Cikgu harap kamu semua sihat walafiat. Cikgu akan mengajar subjek matematik tahun 2. Tajuk yang akan cikgu kongsikan pada kali ini ialah pecahan. Apa yang akan kamu belajar? Ha, sebelum itu, mari kita lihat apa yang akan kamu pelajari pada kali ini ya. Kamu akan belajar pertama mengenal pasti, menyebut dan menamakan pecahan wajar yang pengangkanya hingga 9 dan penyebutnya hingga 10. Kedua, mewakilkan gambar rajah mengikut pecahan yang diberi. Dan ketiga, menyelesaikan masalah yang melibatkan situasi harian. Pastikan buku teks, buku catatan dan alat tulis ada bersama kamu. Sebelum kita teruskan dengan tajuk yang akan kita belajar pada hari ini, cuba kamu ingat kembali apa yang telah kamu pelajari dalam tajuk pecahan sebelum ini. Masih ingatkah kamu tentang setengah atau separuh dan 1/2? Sesuatu objek atau benda apabila dibahagikan kepada dua bahagian yang sama besar menjadi setengah atau separuh. Pecahannya pula dikenali sebagai 1/2. Adakah kamu juga masih ingat tentang suku dan 1/4? Bagi sesuatu objek atau benda apabila dibahagikan kepada 4 bahagian yang sama besar pula menjadi suku. Dan pecahannya pula dikenali sebagai 1/4. Selain daripada itu, kamu juga telah mempelajari tentang 2/4 dan 3/4. Kamu dapati pecahan 2/4 mempunyai nilai yang sama dengan 1/2. Selain 3/4, pecahan ini juga dikenali sebagai 3 suku. Harumnya roti ini. Terasa lapar pula perut cikgu. Kamu hendak rasa roti cikgu? Baiklah, cikgu akan potong roti ini kepada beberapa bahagian. Cuba kamu lihat berapakah bahagian roti ini selepas cikgu potong. Cuba kamu lihat berapakah bahagian roti ini selepas cikgu potong. Ya, 3. Tadi ada 1 roti. Selepas cikgu potong, roti ini menjadi 3 bahagian sama besar. 1 bahagian cikgu letakkan di atas pinggan kertas bercorak dinosaur. Bahagian cikgu letak di atas pinggan kertas bercorak daun. Dan 1 bahagian lagi masih di atas papan pemotong. Jadi,
satu daripada tiga bahagian ialah 1/3. Pecahan ini dinamakan 1/3. Mari kita kenali bagaimana sebenarnya nombor bagi pecahan itu. Selain daripada dalam bentuk perkataan, pecahan juga boleh ditulis dalam bentuk nombor. Seperti ini. 1/3, 1 ditulis di bahagian atas, diikuti dengan tanda per. Dan seterusnya, 3 ditulis di bahagian bawah. 1 dikenali sebagai pengangka dan 3 pula dikenali sebagai penyebut. Kamu ingin mencuba aktiviti lain? Mari kita buat banyak lagi pecahan daripada lipatan kertas. Di sini, cikgu telah sediakan beberapa bahan dan alatan untuk aktiviti kita. Kertas, pensel, pembaris, pensel warna dan pen marker. Mula-mula, kamu lipat kertas ini menjadi dua bahagian. Pastikan lipatan kamu itu sama besarnya. Lukiskan garisan tengah pada kertas. Kamu perlu menggunakan pembaris supaya garisan yang kamu lukis itu tidak sengit. Selepas itu, warnakan satu bahagian. Ha, warnakan dengan kemas dan cantik-cantik ya. Akhir sekali, tuliskan pecahan bagi kawasan yang kamu warnakan tadi. Satu bahagian yang diwarnakan daripada dua bahagian. 1/2. Pada pendapat kamu, bolehkah kita dapatkan pecahan lain daripada lipatan kertas 1/2 ini? Sama seperti aktiviti lipatan kertas tadi, kamu lipat lagi kertas ini menjadi dua bahagian yang sama besar. Lukiskan garisan tengah pada kertas. Jangan lupa gunakan pembaris. Selepas itu, warnakan satu bahagian. Sekali lagi, cikgu ingatkan, warna dengan kemas dan cantik-cantik ya. Akhir sekali, tuliskan pecahan bagi kawasan yang kamu warnakan tadi. Satu bahagian yang diwarnakan daripada empat bahagian, 1/4.
kamu hendak cuba lagi? Mari kita cuba dapatkan pecahan lain daripada lipatan kertas ini. Satu lipatan, dua lipatan. Masih lagi sama seperti dua aktiviti lipatan kertas yang kita lakukan tadi. Kamu lipat lagi kertas ini menjadi dua bahagian yang sama besar. Lukiskan garisan tengah pada kertas. Selepas itu, warnakan satu bahagian. Akhir sekali, tuliskan pecahan bagi kawasan yang kamu warnakan tadi. Satu bahagian yang diwarnakan daripada 8 bahagian. 1/8. Sebelum kita teruskan dengan aktiviti kita yang lain, bolehkah cikgu uji kefahaman kamu sehingga setakat ini? Soalan cikgu, cuba kamu nyatakan pecahan bagi kawasan yang berwarna merah ini. Lihat gambar A. Ada dua bahagian yang sama besar dan satu bahagian telah diwarnakan dengan warna merah. Kamu rasa apakah pecahan bagi gambar A ini? Ya, betul. Pecahan bagi gambar A ialah 1/2. Bagaimana pula dengan gambar B? Ada berapa bahagian semuanya ya? Mari kita bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada 9 bahagian yang sama besar dan satu bahagian diwarnakan dengan warna merah. Apa pecahan yang dihasilkan oleh gambar B ini ya? Ha, betul jawapan kamu. Pecahan bagi gambar B ialah 1/9. Bagaimana keadaan kamu sekarang? Adakah kamu seronok dengan aktiviti dalam tajuk ini? Sekiranya tadi kamu telah melipat dan mewarnakan kertas untuk membentuk pecahan yang kamu perolehi. Kali ini, kita lorekkan pula pecahan yang dikehendaki oleh soalan yang diberikan. Di tangan cikgu ada sekeping kertas. Cikgu mahukan kamu untuk melorek 2/5 pada kertas ini. Boleh kamu lorekkan? Sebelum kamu mula melorek, pastikan kertas di tangan cikgu ini mempunyai 5 bahagian yang sama besar. Kertas yang mana satukah mempunyai 5 bahagian yang sama besar? Kertas di tangan kanan cikgu atau kertas di tangan kiri cikgu? Pandai kamu. Sudah tentunya kertas yang berada di tangan kanan cikgu mempunyai 5 bahagian yang sama besar. Seterusnya, barulah kamu lorekkan
dua bahagian dalam kertas ini. Kenapa ya? Ya, betul. Soalan cikgu tadi, lorekkan 2/5. Di atas meja ini, terdapat pelbagai bentuk yang dibahagikan kepada beberapa bahagian. Arahan cikgu, pilih satu bentuk yang betul dan lorekkan 4/7. Adakah bentuk ini? Kenapa bukan bentuk ini? Ya, bentuk ini bukanlah bentuk yang telah dibahagikan kepada 7 bahagian. Bentuk ini hanya dibahagikan kepada 4 bahagian sahaja. Ha, ini baru bentuk yang tepat. Dibahagikan kepada 7 bahagian yang sama besar. Apa lagi yang perlu kamu lakukan? Ya, kita akan lorek 4 bahagian daripada 7 bahagian ini. Wah, sudah semakin hebat kamu. Lihat gambar dalam paparan ini. Perhatikan dengan teliti. Berapakah bahagian tembok yang masih belum dicat oleh tukang cat ini? Tembok ini dibahagikan kepada 10 bahagian yang sama besar oleh tukang cat. Tukang cat telah mengecat 7 bahagian tembok dengan warna biru. Ha, nampaknya tukang cat perlu menghabiskan lagi 3 bahagian yang belum dicatlah. Hebatlah kamu. Kita lihat paparan ini pula. Dalam gambar di paparan ini menunjukkan 2 orang murid, Meme dan Ali, masing-masing memegang sekeping poster pecahan. Soalan cikgu, siapakah yang memegang poster 5/8? Mengapa? Kita sama-sama lihat dahulu poster yang dipegang oleh Meme. Adakah poster itu mempunyai 8 bahagian yang sama besar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kurang tepatlah. Betul, poster yang dipegang oleh Meme mempunyai 8 bahagian. Tetapi, bahagian-bahagian tersebut tidak sama besar. Kita lihat pula poster yang dipegang oleh Ali. Adakah poster itu mempunyai 8 bahagian yang sama besar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya, betul. Poster yang dipegang oleh Ali mempunyai 8 bahagian. Oh, ini baru jawapan yang paling tepat. Kerana
poster yang dipegang oleh Ali mempunyai 8 bahagian yang sama besar. Kamu sudah semakin pantas dalam tajuk ini. Nampaknya cikgu ingin menguji kamu dengan soalan yang agak mencabar. Boleh? Soalan seterusnya. Azniah, beri 3 daripada 8 bahagian kek kepada Sazlin. Apakah pecahan kek yang Sazlin dapat? Kamu boleh melukis gambar raja muda untuk mewakilkan soalan ini. Kamu wakilkan segi 4 tepat sebagai sebiji kek. Kek tersebut dibahagikan kepada 8 bahagian sama besar. 3 bahagian diwarnakan coklat sebagai perwakilan, ianya bahagian yang diberikan kepada Sazlin. 3 daripada 8 bahagian ialah 3/8. Jadi, Sazlin mendapat 3/8 kek. Kamu suka makan coklat ataupun tidak? Soalan seterusnya ada kaitan dengan coklat. Laina makan 5 daripada 8 bahagian coklat. Berapakah pecahan coklat itu? Mudah sangatlah, betul ataupun tidak? Kamu lihat gambar coklat itu. Ada berapa bahagian coklat tersebut? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha, 8 bahagian. Sama besar. Betul? Mudah sahaja. Kamu boleh buat simbol pangkah bagi 5 bahagian yang dimakan oleh Laina. 5 daripada 8 bahagian ialah 5/8. Jadi, Laina telah memakan 5/8 coklat itu. Senang sangatkah soalan ini? Atau sebenarnya kamu yang semakin pandai, bukan? Soalan yang terakhir untuk kali ini ya. Syariah, warna 4 bahagian. Alamin, warna 1 bahagian kurang daripada Syariah. Apakah pecahan corak Alamin? Dalam paparan ini, kamu dapat lihat corak yang diwarnakan oleh mereka berdua berbentuk seperti bangunan yang terdapat di Amerika Syarikat. Bangunan ini sangat popular. Satu dunia semua sudah tahu. Corak yang mereka warnakan berbentuk bangunan pentagon. Corak yang diwarnakan oleh Syariah berwarna ungu cair. Syariah mewarnakan 4 bahagian corak tersebut. Tetapi Alamin warnakan 1 bahagian kurang daripada Syariah. Ini bermakna kalau Syariah mewarnakan 4 bahagian dan Alamin mewarnakan 1 kurang daripada Syariah, maksudnya Alamin hanya warnakan 3 bahagian sajalah. Betul kan? Jadi, pecahan corak Alamin ialah 3/5. Yeay! Kamu sangat hebat. Oh ya, sebelum cikgu terlupa, sebenarnya cikgu ada satu soalan yang masih belum ada jawapannya lagi. Francis dan Jason
berkongsi satu kuih bulan. Francis makan satu per dua. Jason makan satu per empat. Adakah kuih bulan itu habis dimakan? Bagi menyelesaikan masalah ini, kamu boleh mewakilkan kuih bulan itu dengan bentuk bulatan. Francis makan satu per dua kuih bulan itu. Ini bermakna Francis telah pun makan setengah daripada kuih bulan itu. Bakinya ada lagi setengah kuih bulan yang belum dimakan. Kemudian Jason pula memakan satu per empat kuih bulan itu. Jason makan suku kuih bulan itu. Oh, kuih bulan itu tidak habis dimakanlah. Baki setengah atau satu per dua kuih bulan itu hanya dimakan satu per empat sahaja oleh Jason. Ini bermakna kuih bulan itu masih ada baki lagi satu per empat yang belum dimakan oleh Francis ataupun Jason. Terima kasih semua. Kamu semua sama-sama membantu cikgu untuk mendapatkan jawapan bagi soalan ini. Macam mana? Kamu seronok? Kita ingat kembali apa yang kamu telah pelajari pada kali ini. Di akhir pelajaran, sebenarnya kamu telah belajar pertama mengenal pasti, menyebut dan menamakan pecahan wajar yang pengangkanya hingga 9 dan penyebutnya hingga 10. Kedua, mewakilkan gambar rajah mengikut pecahan yang diberi. Dan ketiga, menyelesaikan masalah yang melibatkan situasi harian. Itu sahaja buat kali ini. Kita jumpa lagi di lain kali dengan tajuk yang lain pula ya.